Majlis Perbandaran Jasin MPJ Komited menambah baik kawasan pelancongan sedia ada sekitar kawasan berkenaan dalam usaha menarik kedatangan pelancong semenda tahun melawat Melaka TMM 2019. Antaranya bakal menjadikan acara Saifora Cycling sebagai satu tarikan di Jasin. Ketua Pegawai Daerah Jasin, Dato' Anis Ali Hassan berkata, Jasin memiliki pelbagai tempat menarik bersifat ekoturism yang masih belum diterokai. Selain itu, Jasin juga bersedia untuk menjadi kawasan bagi penganjuran pelbagai acara sukan bertaraf antarabangsa. Beliau ditemui selepas program berbasikal Saifora Cycling di Jasin.